Yo, barang rugi dah sampai dah. And it's on the birthday date. Kalau korang belum tengok lagi video tu, pergi tengok sekarang video link tunggu atas tu. So pergi tengok dulu baru kita unboxing ni. Yo, sekarang dah jadi rugi punya atlet setelah meninggali Gymshark. And tak, baju warna merah, baju tengkong baru pakai sejak competition day tu hari tu. But first rugi item dah sampai dah. Finally mungkin dah jadi rugi atlet dah. Order actually deadlift slipper. Ramai pakai notorious lift, pakai fork lifter. But aku nak try rugi sebab rugi ada. And then dia ada sale. Ini delivery time, dia orang ship 2 hari bulan 2. Aku beli pun around that time lah. Mungkin one day ke two days before of 2 hari bulan 2. Then dia ship around that time. So hari ni 22 hari bulan 2, which took 20 days to arrive. Hampir 3 minggu. Looking so fresh and clean. Ni tapak dia. Sheesh, aku nak try sekejap pakai. Yo, look at this. First time testing this, bring it out of the gym. Thanks. Thanks Bradley Martin. Itu dia kena sound and then terus dia sampai post kat KL. Please do sponsor saya, Rogier. Come on, you need to step up your game and sponsor this guy, you know. The future is here, you know. Push with the bag, bro. My guy is strapped. Never lack him. Sheesh. You ready for today's training? Inshallah, bro. And man, you're a different man from last 2 weeks. Way different, bro. You killed me, you killed me, man. With 10 sets and 30 second rest of everything, that's too much. Really? It was like that? Yes. It was intense. Si, ajar orang, bai. Ajar orang baik buat semua. Saya diajar oleh Arif. Tadi aku kena ajar, bu. YouTube. Jarang. Jarang tak on. Huh. Jadi trainer. Rasa okey tak? Rasa okey. Cik, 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 cik. Savage gear competitor. Dia bodoh. Semua orang dah tahu dah lah. Wondering Pluto at IG. Why? Kenapa nama tu? Wondering lah. Ha? I'm also wondering why. True. Ha. Why Pluto? Pluto lah planet. The smallest planet. Aku smallest kan? Aish, incah. Everyone's converting. Salah dia. Aku tak tahu. This. Am I pressing? Tengok pre-retool dia. Woi. Semua doesn't count. Doesn't count. Kau boleh ikut kau. Ha. Kau ni pemenang. Kau ikut kau. Come on lah, confidence. Oh, come on. Shit. Dia bagi shit kat tensi dia. Eh. Oh, klik. Convey, dude. Easy. Let's go. NRH. National record holder. Soon. So this is the national record holder. Inshallah. So this guy born and raised in Bangsa Maju. Ni lah national record. Oh shit, man. Oh, in my dreams ah. This is the underdog. He came from the trenches. He came from the down under. So we're testing out this time squat pula. Yeah, let's go. If I do that deadlift tadi, I'll give 8 out of 10.
Yeah, of course better than Converse. Lagi rasa flat, so tadi aku try macam first few sets. Warm up macam first set tadi, with the shoes dia macam lagi sedap. Tapi bila pakai squat shoes tu, eh, blue white. So I'm choosing which shoes to squat and try this out on camera. My guy's out of breath, bro. God damn it, man. Oh, look at that. Bleeding. Shit. Yo, what is up, guys? Welcome back. So, malam aku deadlift. Eh, semalam aku squat lah. Squat pakai kasut ni. Tadi aku deadlift pun pakai kasut ni juga kat spring. Kena beli. Kau sedap. The look for today. Wearing warm tights. Look at those. Sheesh. And for the next content, this is gonna be interesting lah. Sebab aku nak deadlift dengan aku nak bench dengan deadlift bar. Even Rahul pun kata dia marah, kata why. Rahul! Yes. Say hi to YouTube. Hi YouTube. Let's go. Ini untuk content punya pasal lah. Okay guys, nampak cool kan? So today was a good day sebab dapat lepak dengan geng-geng Strength Academy tadi. So macam really good, had a good time lepak makan kali semua. Yeah, it was all a good day. That's the recap for apa nama dia, for today's video jap eh. Aku tak nak end lagi video dekat sini. Aku nak shave misai aku. So stay tune. Yo, look at this. Half shaved misai. Sekejap eh, lighting tak cantik. Yeah, I look like Hitler already. So yeah, gonna shave this off and then betulkan jambang sikit. Habis cakap lagi, because that is the raw gear. Kau macam tengok aku dalam title a week as a raw gear athlete. So guna code Syed dekat raw gear punya website. Nanti kalau check out nanti guna code Syed untuk dapat 10% discount. So guna sekarang code Syed raw gear, link dekat bawah. So go and buy some stuff there, and this is my journey as a raw gear athlete. Hari ni bersama saya di SA. Kat belakang-belakang ni kawan-kawan saya. Don't forget to like and subscribe to this channel. This is Ayuns. Ni nak berkenalkan ni. Ni Kak Bell. Yes. Kak Bell. Special case Kak Bell. Ah. Bukti untuk besar bhai di sekolah kan. Yo, aku punya wrist wrap dengan Arif punya wrist wrap, and Arif punya knee sleeve dah sampai dah. Nanti aku akan unboxingnya tu. Kita tengah makan watermelon. Eating watermelon right now.
macam biasalah. Enjoying his treats every day for two times. Barang eh, yang kita beli ni sleeve dengan wrist wrap SBD, of course terpaksa juga. Because it's the best in terms of quality katanya and availability, but price wise is kinda menyakitkan jugalah. And kali ini kena tax pula dalam RM110. So sebab apa nama dia, barang atas 500 kan, so kena tax lah macam tu. Kira 10% kot lepas barang tu. So kita beli total dalam 600 berapa ringgit eh, 600 something lah ringgit, berapa ringgit. Then 10% of it, lepas tu jadi RM110 macam tu. So expensive, terpaksa kalau boleh aku tak nak bayar tax semua kan. So beli barang-barang tu bawah 500 lah kalau boleh. Ni kalau macam ni dah emergency case lah, because Arif pun nak pakai ni sleeve, aku pun nak pakai wrist wrap juga, dia pun nak pakai wrist wrap juga, so kita beli je lah. And dah, so dah settle. And recap of this 3 days of training, ada K-roll kali ni untuk Selasa dengan Rabu. So aku training 3 hari straight, which is not the best. Sebab the third day tu bench dah dah kira macam off lah sikit, jadi berat bila buat semalam. First set is 95 kg, and then it was feeling like RP8, almost RP8.5 pun. So then Hisham kata boleh tukar weight tu kurang sikit daripada yang aku buat tu, and then bubuh lah actual load dalam program. And then yeah, so communication is very key dengan coach kau, so dia orang boleh amend dengan kau punya program. Bukan just program yang tertulis sajalah, dia coach kau untuk tukar-tukar lah. Boleh bincang dengan apa hari, contohnya hari, contohnya program training kau tak dapat nak recover dengan betul ke apa ke, boleh lah. Tapi tak boleh tukar selalu lah, kena ikut program juga. So tak perlu banyak sangat aku sembang pasal tu, aku tak tahu buat video ni pasal. Oh yeah, ni video pasal Arif macam counter today kot, Arif kena sekolah kot. Aku rasa pun thumbnail pun macam tu, biar interesting sikit, biar dia kena disekolahkan dengan Ayu ni. So yeah, apa lagi nak cakap. Semalam tak sempat nak record dekat nasi lemak 3, nasi lemak 233, sebab kalau aku buat camper nanti orang ingat aku macam outsider, nanti dia charge lebih kot, lebih kurang macam tu. So nanti kalau aku bawa kamera vlog nanti macam apa, dia ingat aku macam outsider, and then nanti aku kena charge lebih. Pisang lah. So aku nak record juga, aku boleh je record pakai phone. Semalam lepak dengan orang, record pun apa je macam Insta story style macam tu makan. So not that much about this video man. Prepping out already 4 weeks out. So it begins, dia dapat dah dia punya powerlifting suit yang dia dapat kat Hisham. And then ni sleeve dia dah sampai, ni sleeve dia order size S, tapi size S SBD. And then first and ni sleeve yang baru ni memang ketat gila, so kena ada botol untuk kembangkan dia sikit lah, because nanti nak masuk tu apa susah. Aku ingat lagi first time experience aku beli ni sleeve yang nak pakai tu macam nak menangis, pakai macam workout semua, aku dah terbaring kat lantai, memang penat gila lah. So aku basically jadi coach Arif lah, bukan macam I don't know, it's not coach, it's like my gym partner kan. Dia tengok aku, but of course aku macam ajar dia banyak benda lah dalam in terms of lifting, got him into powerlifting. And then ajar dia some basic stuff, because aku tak pandai sangat programming, just ikut appropriate weight untuk that day, and then we progress from there, add sikit-sikit, atau aku just apa buat weight yang sama, tapi I want that to be a better movement than before lah macam tu. So PR when I think it's really necessary to do a PR, then we can do a PR already. Like he is cutting almost 10 kilos, 9 kilos lebih kurang macam tu, because dia nak masuk 59 kat. And then orang pun macam orang-orang powerlifter pun cakap, kenapa kau bagi dia potong kat 10 kg? Sam, it's not my decision to do that. Macam dia yang nak 59, nak je dia masuk 66 kg kalau boleh kan, tapi dia yang tak nak. So it's not on me, I'm not his official coach bro. And people in dia kata aku ni macam coach dia, aku dah kena backlash dengan orang kata why would he do that semua. But so depends on him, dia nak masuk 59, but this is first meet, dia nak have fun cara macam tu, dia nak buat macam ni. So
I hope he does his best. Semua itu je lah paling penting. Aku pun kena prep his mental and his apa dia punya ni lah, all his movement semua, supaya dia tak injured ni. Sekarang pun dia ada injury sikit dekat dia punya adductors. So we gotta take it slow. And yalah, bagi dia punya mental, this emotional kid. Aku kena bagi this kid, this emotional kid, supaya tidak terganggu dia punya minda. So aku tak boleh jadi emotional bila ada banyak past experience yang tidak pergi kepada arah dia. So yeah, prepping him out the best that I could untuk dia punya positive. Even Yusuf pun akan ada nanti. Aku tak tahu lagi aku jadi handler dia ke tak. Mungkin Kaziman akan jadi handler dia, tengok dulu. Tapi aku tak ada masalah kalau nak jadi handler dia. Tengok Azima available ke tak hari tu. Kita orang mungkin nanti akan book hotel kat situ nanti. Mungkin lah, tak tahulah macam mana. But Subang quite far. Better kita tidur situ lah actually. Nanti daripada travel nanti. Sebab flight, takut flight pagi ke apa ke. Kalau flight tengah hari boleh tahan lah lagi. Nanti kita tengok dulu bila dah keluar dia punya schedule flight hari apa semua. Mungkin tak perlulah kot tidur kat hotel tu. Dekat hotel tu macam quite not that. Tak nak cakap apalah, nanti lah kita decide dengan diorang dua. So almost there, 4 weeks out. I remember my 4 weeks out macam aku dah lama sangat, baru bulan 1 hari tu, bulan 12 hari tu. Macam it's March, literally it's March. It's almost 2 months already from that meet and my preparation untuk ni. So I have that. And aku prep diri aku sendiri. Aku macam aku diri sendiri, apa aku nak buat semua on that day, squat, bench, deadlift. Aku tak buat macam sekarang program Hisham bagi lah. Macam sehari ada squat atau bench, atau deadlift atau bench, macam tu. Ada selang-selang lah, banyak macam-macam lah. Itu aku dengan coach aku tadi beritahu sangat pun. Itu between aku dengan dia. Yeah, it's interesting. And then ada package RM100 dekat Strength Academy untuk pada yang junior-junior yang nak compete dekat apa-apa meet nanti. Sebulan RM100 je kat Strength Academy. Yang penting kau kena jadi umur junior atau sub junior mungkin. Maksudnya 23 dan ke bawah boleh bayar package membership RM100. And the another condition is kau kena masuk meet dulu lah dalam lingkungan 3 bulan macam tu kau nak prep untuk kau punya meet tu. So RM100 per month, RM300 before you meet, kau boleh train kat Strength Academy je. So good, very very good offer untuk siapa yang nak pergi Strength Academy. Because this day is literally like feels way way more like home right now daripada hardcore. Of course aku sayang hardcore, but it's a commercial gym. And then it's a powerlifting gym kat Strength Academy. It's a different thing lah. Because bagi aku hardcore ni macam accessibility, dia senang, very dekat. And then the equipment is not the best, but I can do the job that. And Strength Academy is like 25 minutes away from aku punya rumah. Aku train dekat situ. With the equipment yang specific, lagi better dekat situ, lagi sedap dekat situ of course. But the distance lah, but I don't mind. Video ni tak end kat situ. And member aku, jiran aku, jiran macam childhood friend dah kahwin dah. Rumah dekat dua sebelah ni. Rumah selang dua je. Kawan baik aku, Syari, nak kahwin dengan one of my friend, nama dia Shaz pun kita kenal each other. So it's basically it about that video. And kadang aku vlog sikit tu, I don't know man. Because Rizwan pun aku buat vlog sikit. So it's interesting to put each member punya wedding inside my vlog. Because YouTube is a long thing. So yeah. Oh, aku boleh tahu aku boleh zoom macam ni eh. What is this? Aduh, aku dah dragging lah cakap. Nanti video ni lama pula. So I just want to talk. Kalau habis lah. And kalau video ni tak masuk vlog, tak masuk lah. I'm planning on buying. Tengok ada Sony A74 sekarang. Tahun lepas keluar macam gila babi. But harga dia memang gila babi jugalah. So tengok lah. Investing in camera soon. Kumpul duit dulu. I have things to pay first. Macam aku punya belt dengan ni sleeve aku tak boleh bayar lagi. So slow. Then we can invest in the camera. Because Arif pun ada camera A6400. That's quite enough already untuk content cantik buat TikTok dengan Instagram. YouTube macam ni aku rasa cukup sangat dah lah for now. But nanti aku akan ada duit, nanti aku invest lagi. Apa nak coaching one on one atau online coaching, maybe one day, I don't know. Aku rasa juga tak available lagi untuk buka lagi coaching because time constraint semua. And aku rasa aku tak ready nak ambil banyak-banyak klien lagi. So yeah, that's basically it. I think that's enough talk. Korang nak tengok aku ni ke? Ada buku siap ke sini?
Yeah, I think that's an appropriate thing to do. Like, this is the wrist wrap. Really flexible. This is like 40 cm, I think size M. I don't know what size, but aku tengok kat SBD Singapore ni dia kata 40 cm, like that is the size M. I don't know, man. This is the length of the sleeve. It's flexible, yes. It's flexible, not stiff. Itu pakai Ayuni punya stiff. It's not. I'm not a fan of stiff actually. So sebab aku punya wrist wrap tu pun apa nama dia, flexible. So I think this is the best bug for me. Pakai wrist wrap ni bukan saja aksesori ya. Dulu aku pernah pakai macam tu, tak ada support pun, jangan nampak cool dia. So sekarang ni pakai benda ni mesti ada function dia. So yeah, look at that. Tak boleh gerak. Nice. So I'm deciding to wear aku punya sleeve tak merah, ni pun merah. Next, next buy is will be the singlet SBD, but ramai kata SBD punya singlet dengan strength short ni paste, and then they won't make my dick look pop like before, macam the first me aku buat tu. But let's see how it goes lah. Aku tanya one of our aku punya kawan which is Razik pakai SBD, and mungkin boleh test ke, tanya dia macam mana and opinion dia terhadap untuk menghilang, untuk mengelakkan aku punya dick tu tertimbul. Look at that. Look at that. Red stuffs, bro. Yeah, it's basically it. So see you tomorrow. Dah record ke? Merah tu ada record apa? Mana merah je? Ni eh? Ya, tepi tu. Okay, sekarang kita tengok Syed Amirul menidai-nidaikan orang. Dia lah majlis orang ke? Majlis orang, nikah orang je. Jangan buat aku bersalah lagi kat lori ni. Sekarang jugalah dia nak masuk macam ni. Buat pengetahuan semua, dia lah yang jaga IG live hari ni. Tapi dia lambat. Aku try laju. Every second matter sekarang ni. Every second matter. Pengantin tak masuk lagi. Lagi 5 saat. Kalau aku save time, aku tekan minyak tu, dia tak masuk lagi. Aku boleh buat IG live video. Get off! Kau kena laju lah. Tolong lah. Ya, ya. Dia belum masuk lagi ni. When? You don't disgrace this car. Oh my gosh. Aku tak nak angkat ni. Angkat tu? Hello, Kak Gad. Bos D, scan ni. Ui, kat ni aku nak bertubuk juga. Lebih gelap lah. Bos, saya kena cepat, bos. Go ini nombor. Alright. Bam, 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 bam. Kau masuk rumah, awak jalan jauh tak? F, mana F, Alif? Kau buat kerja sikit, eh? Ni. Ni kot, ni dapat sana, okay. Ni. Kau buat kerja, finally. Finally, ya? Dah lah silap orang. Malu sikit, bro. Tengok. Balik, balik. Saya okay, adalah apa? Saya adalah cermin. Dia cakap dengan cermin. Okay, kan? Pemalu, pemajlis. Oh my gosh. Nikah member sendiri kot. Alright, kembali lagi kepada episod kearifan punya per episod. Semalam ni injek. Boleh tengok klip ni. Tapi kita rekod macam ni. Aku cari diri. Tapi kita rekod je macam tu. You okay, Rul? Nampak kau ni? Suka dengan aku? So boleh tengok injury dia, klip ni. Shup. Alright. Dia injured semalam. Aku nak bagi klip tu. Bagilah. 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 Orang nak tahu update. Bagi tahu. Kalau dia bagi, ada kat klip kat sini. Alright. Yao Ming. Doktor Gigi boleh contact dia, PM dia, IG. Ching. Let's go. Sheesh. Kena tokan. Oi. Baru lepas solat maghrib, terus squat, man. Yo, Chen Hao. What's up, man? YouTube, ah. Huh? You have YouTube channel as well, right? Yeah. Go subscribe him. IG, follow him, PR with Chen Hao. Rehabilitation, go to him. Okay. Precise rehab, right? Yeah, precise rehab. Damansara. Where? Dekat Shah Alam. Dekat Shah Alam, ah. Can contact Shah Alam, this guy. Lontar peluru itu okey, ah? Okey. Ya, fine lah. Okey lah. Okey lah. You sudah menang powerlifting satu.
And then top 5 untuk Londa Peru. Okay lah. Alright. Oh gosh, how many reps is this? Goddamn. Whew. Jujur. Rek height ni 16 eh. Jeez. Kematian. Ha. God damn. Go! Oh. Wait, wait, okay. Wah. Woi. Tapi lah siang. Senang dah. Besok tidur. Sedap. What's the update, boys? What's the update? How you feeling? Ha? Huh? Kaki sakit lagi. Followers perlu tahu. Followers perlu tahu keadaan kau. Video ni pasal kau ni. Aku tak tahu berapa minit lah video ni. So, Kak Arifan injured. Macam aku cakap dah tadi, sakit lagi. Dia sakit bahagian adductors je. Daripada hari tu lagi dah macam 2 minggu dah kot kau sakit kan. Ha, 2 minggu. Tak juga sakit lah. Coach Ben. Coach Ben. This Coach Ben, eh, from now on is Coach Ben. 500 to 2000 USD. Anyone in big money, no more PT. Anyone in BJ. Jumpa dalam Tinder swipe right. Think kita akan end video dekat sini ya, kot. Kan? Kita akan tunggu lagi update Arif. Kirol, Kirol Shelby. Member kata kita gelak tak ikhlas, bro. Kau tak gelak ikhlas lagi. Hey, kau ni. Okay lah. Itu je lah untuk video kali ni. So, kita akan lagi buat update pasal Arif lagi punya prep. Lagi 2 minggu. Lepas ni video ni dah keluar, lagi 2 minggu je lagi Arif punya competition. Dan Yusaf punya competition as well. Yusaf pun akan training dekat sini, insyaAllah. Kita jumpa lagi next video lah. Kita tengok update hari kita boleh push berapa kilo untuk last final preparation before the taper lagi seminggu. So, dia macam bawa kenangan balik lah bila aku prep. These guys following the footsteps and competing in Savage Kiss Showdown. Kau buat aja, aku rasa dapat dalam kamera ke? Aku rasa aku dapat dalam kamera juga. Caught on 4K, bro. So, that is all for today punya video. Jangan lupa like, subscribe, share, comment. Kalau datang je, sini datang lah. Sini dekat PJ, SS14 Strength Enemy. Search dekat Waze. Harga boleh macam PM Coach Ben untuk tahu lagi more information. So, jumpa lagi next video guys. Ciao.